pun cantik. Ni pun cantik. Cantik kan baju ni? So, Bel nak cakap baju ni sangat best. Bel pakai pun sejuk, kind of best. So, material dia adalah moscrete. Bawah ni glitter, tapi ni lain sikit sebab dia ada glitter panel dekat tangan. Sama juga wudud friendly. Sebab kain dia super stretchable, korang boleh tarik je, tak susah, tak ketat pun, tarik je boleh ambil wudu. Lepas tu dia nursing friendly juga, selak je kat bawah ni. Lepas tu bolehlah susukan bayi. Kalau korang nak dapatkan, boleh dapatkan di www.zofia.com.my. Bye.